Tahukah anda, kes hilangnya Lieutenant Felix Eugene, seorang pilot kapal terbang, terjadi pada tahun 1953. Lieutenant Felix waktu itu berada di markas Angkatan Udara Amerika Syarikat di Kinross, Michigan. Tiba-tiba, sebuah objek asing tertangkap radar dan Lieutenant Felix terus menaiki kapal terbang F-89 Scorpion untuk mengejar objek asing tersebut. Seorang operator radar melaporkan bahawa kapal terbang Lieutenant Felix telah terbang dengan kelajuan 500 mil per jam dan kemudiannya berpapasan dengan objek asing tersebut sewaktu melintasi tasik superior di bahagian utara pada ketinggian 7,000 kaki. Namun secara tiba-tiba, kedudukan dan kewujudan kapal terbang Lieutenant Felix serta objek asing tersebut hilang begitu sahaja dari radar. Sebuah pencarian besar-besaran telah dilakukan untuk mencari kedudukan Lieutenant Felix dan kapal terbangnya, namun tidak berjaya. Anehnya,